bawang. Kasar-kasar pun tak apa. Okey, bawang putih, bawang merah, potong empat je. Senang saja. Masukkan dalam blender. Masukkan air sikit. Gak-gak je. Terus kisar. Tomato ni kita potong kepada 8. Sebelum memasak, kita nak kena rebus telur ni. Kita rebus dalam 8 ke 10 minit lah. Okay, sementara kita tunggu, kita boleh sediakan kuah kari. Masukkan bahan-bahan yang kita blender tadi. Dah hampir garing. Masukkan terus. Serbuk kari. Kacau dia. Bagi betul-betul pekat macam tu. Masuk sedikit air. Okey, biar dia kejap kat situ. Tunggu apa lagi? Masukkan santan. Kacau dia bagi sebati. Kita masukkan air asam jawa. Masukkan tomato. Kita masukkan sedikit garam. Telur yang kita rebus tadi, kita dah kopek kulit dia. Tapi kita kena gorengkan dia dulu. Minyak pun dah panas. Masukkan telur satu persatu. Nampak dah tukar dah dia punya colour. Okay, sekarang kita nak angkat telur tu. Nak masukkan ke dalam kuali. Dah pun siap. Apa tu dia? Kari telur.